Ay. Ano? Asian Le Mans Series Finale. Kan. So aku ini sponsor by Michelin dekat starting grid lah. Start dah. Jom kita tengok kita kata Le Mans ni. Okay, ini Team Oak Racing. Okay, tengok. Okay, inilah rupa dia. Okay, driver Ho Pintung and David Chang. Michelin tires. So, macam biasa lah, thank you Michelin bagi aku peluang ini. Ah, tu dia Michelin man kat sana. Okay, ini Ferrari. Okay, jalan-jalan lagi. Ini pun salah satu favorite aku juga. Tapi ni GT Class Aston Martin 009. Okay, Aston Martin 007 kat sana. Okay, ni GT Class Ferrari number 33. Okay, jom jalan lagi. Minyak air kereta kat belakang tu. Kan. Okay, jom ni GT Class. The only BMW Z4 kat sini. Kan, mantap. Car number 91. Tengok fully carbon fiber. Sponsored by Buddy Club. Car number 77 ni Ferrari. Okay, ni Lamborghini car number 37. Kan. Ini wife aku ada kat sini juga. Okay. Jom kita jalan dulu. Ni semua belakang-belakang GT Class. GT Class. Okay. Banyak Ferrari lah dengan Lamborghini. Okay. Car number 70. Okay. You can see. Tengok ni. Scoopy Air sponsor ni. Dulu aku pernah kerja sini. Team Tyson. Okay. Nampak tu. Roll cage. Fire extinguishers ni. Okay, 69. Amal pegang jap. Pegang je, ambil video. Okay, Mama ikut je. Okay, jom. Car 36 Lamborghini. Mula kita ingat ada Mercedes tapi tak ada lah. SLS mungkin kereta dia problem ke apa atau mana tak pastilah. Okey, jom.
Mike Racing, car number 96. Ini kategori GT class juga. Okay, jom kita last tu ada Porsche 911. So ni rupa dia dekat starting grid kan, belakang tu ada safety car satu. Medical car. Itulah dia starting grid. First time lah aku datang event Le Mans. Itulah kereta Le Mans live lah, best lah. Mantap, power dah laju under 2 minit, sebang sakit that time. Okay, so nanti aku sambung lagi lah video lain. Macam biasa, www.advancedriving.com.my.